Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini dia Azrin Nazli Alias. Sila subscribe di youtube.com/Azrin Nazli Alias. Jadi yang ketawa ni lah Pakcik Rashid Ramlan daripada SSAD Driving Academy. Dan ini dia Steward Paduka Syed Hassan. Jadi hari ni kita tak nak borak pasal kereta. Kita nak borak pasal makan. Dia ni bubur. Memang lah tahu bubur. So apa yang special bubur ni? Tak tahulah special bubur ni apa, tapi memang sedap. Okay. The ingredients? Apa? Dia punya bubur, lepas tu dia ada dia punya sos sikit, lepas tu ada... ada ni ikan bilis lah ni? Ikan bilis. Lepas tu ada telur, telur masin. Ikan bilis dia goreng-goreng macam ni. Standard bubur tapi... lepas tu ni ada dia punya... okay. Memang sedap. Dah, ke sana tak? Itu dia, pada Tuan Syed Hassan. Belum lagi berjaya menjamah suapan pertama. Jadi Paduka, jadi rasa sedap ni. Menu apa ni Paduka? Chicken chicken milk butter. Chicken milk butter eh? Milk butter. Milk. Milk. First time order ni. Bagi bagi satu satu santapan dan cerita dia punya bagaimana butter tu cair kat mulut. Tak lagi dia boleh makan lagi. Okay lah, cuma dia kurang sikit butter. So nasi macam biasa, nasi memang rasa nasi lah. Okay. So, tapi dia punya dia punya apa? Dia punya persembahan ni nampak macam dari. Okay. Dia ada bagi macam sambal ni macam pedas sikit. Jadi dia orang ni baru reda sikit kepanasan borak pasal adrenaline impact round 1 eh. Dari banyak benda-benda yang kami tak boleh cerita kat sini. Semuanya banyak kontroversi kat sini. Habis kat sini lah. Nak tahu kena WhatsApp direct dengan saya. Assalamualaikum dan salam. Oh, ini saya order entah. Apa tadi ha, nama tu ni? Daging salai. Daging salai. Dia punya kuah ni memang pedas. Taklah pedas sampai pecah kepala. Pedas yang saya mampu terima lah. So apa nama kedai ni, Arsyid? Ni Kopi Kau. Kopi Kau di Bandar Enstek. Kalau nak, oh, Kopi Kau Bandar Enstek. Search Google, insyaAllah dapat lah. Okay, itu saja. Vlog makanan daripada saya, Azrin Nazli Alias. Sila subscribe di youtube.com/Azrin Nazli Alias.